Four. Sambal belacan goreng. Ah, sambi. Pa. Belacan. Ah, udang kering yang paling penting sekali ya. Kita masukkan separuh dia. Pancuhan air asam jawa. Kita letak sedikit air ya. Ini ada sambal yang kita dah blend tadi. Garam, dan gula, sedikit perasa, kalau tak pun tak apa. Hidang lah. Nampak ni. Cuka tak untuk satu. Ini apa, cili padi, cili merah besar, tomato, daun limau, bawang putih, limau kasturi. Yang paling penting belacan. Belacan kita dah bakar. Di sini ada bawang merah, bawang Holland. Bawang Holland. Padi. Kemudian cili merah besar. Kemudian bawang putih kita letak dalam. Untuk satu blend ya. Cili lebihkan, bawang kurangkan. Sedalam. Limau kasturi. Biji dah tak ada, buang. Biji dah tak sedap. Ini tips dia sambal belacan nak sedap, korang kena letak daun limau sikit. Daun limau kita koyak. Belacan ni bakar dulu. Baru dia jadi. Okey, masuk. Korang kena cubur kat rumah. Okey, sini. Sos tiram, 2 sudu. Korang mesti tak pernah letak sos tiram kan, sambal belacan kan? Dia kena letak sos tiram guys, baru dia sedap. 2 sendok. 2. Gula 1. Garam 1 sudu. Kisah kita blend. Terlalu halus sangat dengan terlalu kasar sangat. Okey. Kisah, kemudian kita bagi air sikitlah. Kita bagi. Air ni air masak. Kalau korang sambal belacan korang nak tahan lama, korang kena blend dengan pakai air, air masak ataupun air panas. Okey guys, kita dah blend dah kisah. Okey. Dah ni sukata untuk satu blend. Kata dia untuk satu blend. Okey, sekarang kita nak cuba kita rasa. Okay. Sambal belacan rebus. Okey, bahan-bahan pertama tengok sini. Cili padi merah, bawang putih lebih kurang dalam 10 ulas, bawang Holland, tomato. Kemudian belacan. Belacan kita macam biasa dah bakar. Kemudian limau kasturi. Yang paling penting sekali, kalau kita nak buat sambal belacan rebus ni, kena ada cuka. Cuka penting sekali. Lagi satu, cuka ni dia boleh tahan lama tau. Kita punya sambal nanti kita rebus air dulu. Pertama sekali kita masukkan cili. Bawang putih. Bawang merah. Bawang Holland. Cili merah. Nampak? Tomato guys. Kita rebus sehingga dia layu, sehingga dimasak lah. Kemudian baru kita kisar.
Okay guys, tengok terebus dia lebih kurang dalam 10 minit. Dia tak perlu lama-lama, yang penting cili tu dah masak, semua bahan-bahan tu dah masak. Guys, ni bahan-bahan kita yang dah toast tadi. Kita rebus tadi, kita masuk dalam. Tengok sini, bahan semua dah masuk dalam. Yang paling penting kita masukkan belacan yang kita dah bakar dalam. Tak payah blend di kulit-kulit, kita tapis. Kita ambil air je. Lepas tu versi lain pula. Kita guna cuka saja. Jadi sebab belacan kita tu boleh tahan lama. Okey. Kita letak lebih kurang dalam separuh ni. Mana ni? Rasa macam biasa, gula. Kita letak gula 1, 2 sudu, garam 1. Ya, Ajinomoto. Ajinomoto ni terpulang masing-masing ya. Kalau korang suka Ajinomoto boleh letak, kalau tak suka pun tak ada masalah. Yang ni resipi saya, ini saya letak korang. Dah siap. Tengok sini. Kan? Okay, selamat mencuba. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum.